hanay stop ni nai. Ini mo rin naman po. Ako nung... Oo, ako nung tayo nasa sa akin. Kapansa to ka? Eh. Patsambilan? Chok sa ngatib ya to, patsambilan. Ano ba? Patot lah. Ada cacat ni. Tidak ada ni mana sih ni. Kau mana? Lang meski. Tidak silap dengan meski. Eh silap. Lang mana? Lang Oh, apa tu? Ada corak kau. To skip. Pas tu sini, baru 8 satu. Pas 9, 65. Pas tu? 8 satu. Baru 9. Nah, apa lu lah? Hmm. Ini? 1, 13.